Waalaikumsalam warahmatullah. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum Datuk. Nak tanya soalan boleh ya? Boleh. Cakap. Saya nak tanya satu soalan. Ya. Yeah. Pengkhianat yang masih ada dalam UMNO, golongan masih lagi berusaha ke nak membawa wakil-wakil rakyat UMNO ni untuk menyokong Perikatan Nasional sama ada melalui pilihan raya semula ataupun apa-apalah. Memang usaha tu memang diteruskan, tapi alhamdulillah kita dah tutup rapat peluang diorang nak tarik MP-MP BN ini menyertai kerajaan Muhyiddin tak mungkin berlaku. Kan? Tak mungkin berlaku. Itu je saya boleh bagi jaminan. Sebab kita dah tutup dah semua sekali. Dia nak tukar presiden tak boleh, nak tukar timbalan presiden tak boleh, nak tawan naib presiden dan juga ahli majlis kerja tertinggi gagal. So peluang tu dah tertutup mati. Senang cerita. Waalaikumsalam. Tok, saya ni rasa tu tak boleh print lah tok. Pasal apa warna-warna ni nak yang Zahid Hamidi, kita punya presiden ni tok, dia nak dimasukkan penjara tu. Tu yang saya tak boleh print. Dia jawapan dia mudah. Jawapan dia mudah. Kau tahu kan, zaman Perikatan Nasional memerintah 156 kes, dia orang bagi DNA. Ada yang dapat DNA tau. Tapi bila kena kat Dato' Zahid, dia orang tak puas hati. Sebab apa? Sebab Dato' Zahid lah, dia orang hari ni tak dapat jadi kerajaan. Itu je. Cuba kalau ketika itu Isyamuddin Tun Hussein menjadi Presiden UMNO, hari ni Muhyiddin dah menjadi Perdana Menteri. Betul tak betul? Kan? Disebabkan Dato' Zahid lah, dia orang ini hari ini berada dalam kecelakaan. Dah memang celaka pun nak buat macam mana. Hari ini yang menyebabkan dia orang tak boleh bentuk kerajaan. Hari ini yang menyebabkan dia orang ni jadi kluster mahkamah. Hari ni yang menyebabkan peruntukan dia orang nak jaga kawasan dah tak ada. Hari ni yang menyebabkan dia orang tak jadi pengurusi JLC. Hari ni yang menyebabkan dia orang tak jadi menteri. Semuanya kerana Dato' Zahid memilih untuk Barisan Nasional bekerjasama dengan Pakatan Harapan, bukan dengan Perikatan Nasional. Cuba kalau Dato' Zahid membuat keputusan untuk menyokong Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri, agak-agak hari ini siapa lagi mulia? Haji Adi ke Dato' Zahid lebih mulia di pandangan mata Muhyiddin Yassin? Tapi kalau macam tu tok, UMNO kat mana nak letak tu? Itu yang saya tak terima tok. Macam mana? Baiklah Dato' ni kalau apa Dato' Zahid sokong PN Muhyiddin, UMNO nak letak mana ni tok? Dia orang akan pijak kita tok. Saya tak ada tok. Memanglah, itu sebab kita tak pilih Muhyiddin balik. Sebab kita dah pernah bagi peluang, maafkan Muhyiddin, ampunkan dosa-dosa dia. Walaupun dia pernah khianat kita, kita bagi pula dia jadi Perdana Menteri, tengok apa dia buat. Takkanlah kita bodoh nak bagi dia lagi. Betul tak? Lebih baik kita bagi peluang kepada Dato' Sri Anwar. Kita tengok kita macam mana pula Dato' Sri Anwar. InsyaAllah tu, kita teruskan perjuangan. InsyaAllah. Okey Din. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum Dato'. Nak tanya soalan boleh ya? Boleh. Cakap. Saya nak tanya satu soalan. Ya. Pengkhianat yang masih ada dalam UMNO, golongan masih lagi berusaha ke nak membawa wakil-wakil rakyat UMNO ni untuk menyokong Perikatan Nasional sama ada melalui pilihan raya semula ataupun apa-apalah.
Memang usaha tu, usaha tu memang diteruskan. Tapi alhamdulillah, kita dah tutup rapat. Peluang diorang nak tarik MP-MP BN ini menyertai kerajaan Muhyiddin tak mungkin berlaku. Eh? Tak mungkin berlaku. Itu je saya boleh bagi jaminan. Ha, sebab kita dah tutup dah semua sekali. Dia nak tukar presiden tak boleh, nak tukar timbalan presiden tak boleh, nak tawan naib naib presiden dan juga ahli majlis kerja tertinggi gagal. So peluang tu dah tertutup mati. Ha, senang cerita. Okey. Man. Alhamdulillah. Tapi saya Datuk akan terus pertahankan kerajaan perpaduan. Insya-Allah saya akan terus pertahankan Tuan Lokman. Ha. Nama kita sama lah, Lokman Adam. Lah, ha? Satu lagi, ha? Satu lagi soalan lah, Datuk. Okey. Soalan saya satu lagi. Pada pendapat Datuk lah, hasil daripada kajian intelijen Datuk seluruh Malaysia ni. Okey. Adakah rakyat sekarang ini merasa ada perubahan di semasa, maknanya dalam pemerintahan selama 8 bulan di bawah Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga Datuk Seri Zahid Hamid, keselesaan rakyat tu? Saya rasa belum lagi, bak kata orang tu, dirasai sepenuhnya. Kita tahu bahawa bila Datuk Seri Anwar ambil alih, kita berhadapan dengan keadaan 1.5 trilion hutang negara. Berbanding dengan zaman Datuk Seri Najib letak jawatan dulu, ketika itu kita punya hutang negara baru 686.8 bilion. Sekarang hutang dah lebih dua kali ganda. Jadi Datuk Seri Anwar hari ini kena cari jalan macam mana nak pulihkan ekonomi tanpa menambah hutang. Jadi ini menyebabkan banyak benda-benda yang dari segi sudut projek pembangunan dan sebagainya, ianya tidak serancak. Kalau kita boleh pinjam duit dan yalah, Datuk Seri Anwar pun prihatin, dia tak nak dia pinjam duit. Memang ekonomi akan cepat kembali mengukuh, tetapi generasi mendatang terpaksa menanggung bala nak bayar balik pinjaman tu kan. Ha, dia tak nak benda tu berlaku. So dia sedang mencuba melalui pelbagai cara lain daripada mengambil pinjaman. Dia cuba bawa masuk foreign direct bank tu lah. Assalamualaikum tu. Okey. Waalaikumsalam. Saya ni rasa tu kan, tak boleh print lah tu. Pasal apa warna-warna ni nak yang Zahid Hamidi, kita punya presiden ni tu, dia nak dimasukkan penjara tu. Tu yang saya tak boleh print. Dia jawapan ni mudah. Jawapan ni mudah. Kau tahu kan, zaman Perikatan Nasional memerintah 156 kes, dia orang bagi DNA. Ada yang dapat DNA tau. Tapi bila kena kat Dato' Zahid, dia orang tak puas hati. Sebab apa? Sebab Dato' Zahid lah, dia orang hari ni tak dapat jadi kerajaan. Itu je. Cuba kalau ketika itu Isyamuddin Tun Hussein menjadi Presiden UMNO, hari ni Muhyiddin dah menjadi Perdana Menteri. Betul tak? Betul? Kan? Betul. Disebabkan Datuk Zahid lah, dia orang ini hari ini berada dalam kecelakaan. Dah memang celaka pun nak buat macam mana. Hari ini yang menyebabkan dia orang tak boleh bentuk kerajaan. Hari ini yang menyebabkan dia orang ni jadi kluster mahkamah. Hari ni yang menyebabkan peruntukan dia orang nak jaga kawasan dah tak ada. Hari ni yang menyebabkan dia orang tak jadi pengurusi JLC. Hari ni yang menyebabkan dia orang tak jadi menteri. Semuanya kerana Datuk Zahid memilih untuk Barisan Nasional bekerjasama dengan Pakatan Harapan, bukan dengan Perikatan Nasional. Cuba kalau Datuk Zahid membuat keputusan untuk menyokong Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri, agak-agak hari ini siapa lagi mulia, Haji Adi ke
Dato' Zahid lebih mulia di pandangan mata Muhyiddin Yassin. Ha. Tapi kalau macam tu tu, UMNO kat mana nak letak tu? Ha, itu yang saya tak terima tu. Ha, macam mana? Baiklah Dato' ni jadi. Kalau apa Dato' Zahid sokong PN Muhyiddin, UMNO nak letak mana ni tu? Dia orang akan pijak kita tu, saya tak ada tu. Memanglah, itu sebab kita tak pilih Muhyiddin balik. Sebab kita dah pernah bagi peluang, maafkan Muhyiddin, ampunkan dosa-dosa dia, kan? Walaupun dia pernah khianat kita, kita bagi pula dia jadi Perdana Menteri, tengok apa dia buat, kan? Takkanlah kita bodoh nak bagi dia lagi. Betul tak? Lebih baik kita bagi peluang kepada Dato' Sri Anwar, kan? Ha. Kita tengok macam mana pula Dato' Sri Anwar. Ha. InsyaAllah tu, kita teruskan perjuangan. InsyaAllah. Okey, Din. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.